Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, luar biasa baiknya Allah SWT. Hari ni Milia dapat berkongsi resepi masak lada ikan pari atas permintaan sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Bila Milia tanya di Facebook Milia, Milia tanya nak masak asam ke atau masak lada. Jadi banyak sangat yang minta nak masak lada untuk tidak menghampakan hajat-hajat sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Milia akan tunjukkan cara nak masak-masak lada. Okey, assalamualaikum pada semua. Nanti Milia bagi salam banyak-banyak, nanti orang cakap tak habis bagi salam. Kan? Wah, itulah. Tak apalah, kita abaikan je. Siapa? You ke? Oh, K-E-S-U-M. Nak Milia tanya nak tahu ke som. Okey. So, dah ramai dah eh. Macam biasa, Milia minta sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Memang Milia nak sangat minta tolong. Hai. Okey. Milia nak sangat tolong like dan share live Milia ini. Okey. Yeay. Semalam saya pergi Melaka dari KL. Alhamdulillah dapat merasa nasib baik ni. Tak jumpa lah Kak Milia. Sebab Kak Milia rasa tak jumpa kan Syafika Roslan. Kak Milia minta maaf. Kak Milia tak ada semalam. Minta maaf sangat-sangat. Okey. Untuk tidak membuangkan masa, so Kak Milia akan tunjukkan bahan-bahan dia, okey? Dah like dan share tak? Dah bantu Kak Milia share tak? Live Kak Milia ni supaya ramai sahabat-sahabat tahu apa itu masak lada. Ramai yang tanya Kak Milia, masak lada, masak asam. Masak asam pedas, masak lada tak sama. Tidak sama. Ini Mak Milia yang buat. Mak Milia yang ajar masak lada ni. Jadi, tak tahulah kalau mak korang punya lain, mak cik korang punya lain tau. Jadi, memang lain-lain. Tapi kalau nak cuba, boleh. Okay? Okay, sahabat-sahabat. Terima kasih. Salam kak saya kak. Sayang awak juga. Terima kasih. Siapa nama ni? Amin Izham. Laki ke perempuan dok bin saya sayang ni tadi? Ah, astagfirullahaladzim. Okay, okay, Milia mulakan eh. Boleh? Kita mula daripada sekarang. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil awwala fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma antum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Terima kasih semua dan like dan share. Thank you. I love you. Okay. So, kita mula dari sekarang, okey? Perempuanlah kak, alhamdulillah. Risau kak. Terima kasih Amin Izham. Terima kasih. Ada perempuan. Okey. Bahan-bahan yang kita perlukan adalah bawang merah. Dengar? Betul-betul. Cepat, siapa yang nak belajar ni? Siapa yang nak belajar masak lada ni? Bawang merah, kunyit hidup, bawang putih. Ini kita blend. Okay? Kita blend. Kita nak cepat ni. Tak nak lama-lama. Nanti ada orang sakit hati. Sebab kita lambat-lambat mencicik-cicik orang lain yang sakit hati. So, belacan. Jom, kita simpan belacan Kak Milia. Belacan, cili kisar. Waalaikumsalam Milia ku sayang. Hai Noliza Husin ku sayang. Kita sambung lagi sayang dia. Okey, ni rempah kari eh. Kejap. Sayang, hai Noliza Husin. Eh, mana Kak Milia pergi? Suara dia ada. Masak apa hari ni sis? Ya, yeah, masak apa hari ni? Masak lada. Yang orang tanya-tanya tu. Masak lada. Masak lada macam mana nak buat ni? Masak lada macam asam pedas ke? Tidak, yang tidak. Ini dia. Rempah kari. Kalau asam pedas kat Emilia, tak pernah ada. Kak dia letak rempah kari. Adalah, ada masak lada ikan sembilang. Ada. Tapi pun lain. Tapi dia tak sama sebab dia ada daun serai, dia ada apa? Ada apa lagi? Ada daun limau, tapi masak lada tak ada eh. So tengok betul-betul ni masak lada. Okey? Okey, tadi Kak Milia cakap cili kering. Rempah kari. Susu cair. Asam pedas tak ada
sustain. Okay? Asam Jawa Adabi. Asam Jawa Adabi. Okay? Kerisik. Okay, bila ulang lagi sekali. Masak asam pedas tak ada kerisik. Tapi masak lada ada. Okay? Nanti Kak Mila akan tulis dah. Dah tulis lah pun. Dah tulis. Dah tulis di Facebook Emilia Tambi Hussein page. Personal page. Boleh follow Emilia Tambi Hussein. Siapa yang baru sangat, baru pertama kali tengok muka ni. Ha. Emilia memang antara orang yang berkongsi resepi di Facebook, di Insta dan di YouTube. Boleh tengok YouTube Emilia. Cari Emilia Tambi Hussein. Ada banyak resepi dah Emilia letak kat situ. Okay? So ni eh. Ha, kerisik. Apa lagi ya? Oh, serum. Masak lada, Mak Mila cakap, Mak Mila cakap, kalau mak korang cakap, Cik Mila tak tahu. Tapi Mak Mila cakap, kena letak terung. Mesti letak terung. Ni Mak Mila cakap lah. Kalau mak korang suruh letak apa-apa lain, ikut korang. Ikut kesesuaian, ikut selera, okey? Apa ni? Ikan pari. Kau seko beli tadi. Ni Kak Eli yang beli ni tadi. Kak Eli. Kak Heli Mazwin. Dari Daniel Haka Collection. Laza Angsana. Dia belikan ikan pari ni. Bawa pergi belikan. Dia bayar kan sekali. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi kita pun dah 9. Dia dah baca dah. So kita start dah nampak dah resipi dia. Alhamdulillah. Alamak dah berasap-asap. Heli nak masuk? Mainlah. Okey, kita mulakan daripada sekarang. Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih semua. Terima kasih kesayangan semua. Terima kasih kerana bantu Milia like dan share live Milia ni. Terima kasih sangat-sangat. Semoga Allah merahmati sahabat-sahabat yang bantu Milia like, share live Milia ni, okay? Semoga semua orang yang tolong Milia share ni semoga mendapat manfaat daripada perkongsian Milia ni, okay? Tu minyak dah sangat panas sebab Milia tengok dah berasap-rasap ni. Kita mulakan dari sekarang. Bawang merah, bawang putih, kunyit hidup. Kalau tak ada kunyit hidup, boleh pakai kunyit serbuk. Bismillahirrahmanirrahim. Panas ni. Bila minyak panas, wangi. Suka. Tukar masak memang. Tukar masak dia satu PL. Bila masak wangi, dia suka sangat. Okay. Belacan . Belacan. Kami apa tu? Cik dah tak nampak tu. Cepatlah kak. Tak sabar nak tengok resepi. Itulah sekejap lah dek. Minyak nak kena panas. Nak kena kasih faham. Alah, Kak Ibla faham. Kadang-kadang yang minta nak cepat-cepat tu data tak cukup ya. Tak apa. Kak Ibla doakan korang punya rezeki makmur. Dapat data banyak. Okay? Siapa-siapa yang misi-misi yang cakap Kak Ibla tu, Kak Ibla faham tak kan? Memang korang data tak ada. Kan? Korang tak cukup data. Sebab tu lah misi-misi Kak Ibla. Alah, Kak Ibla cepatlah apalah. Kita doakan semoga sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT makmur rezekinya. Kuih boleh simpan data banyak-banyak. Okay. So ni tadi apa Kita pernah cakap? Bawang merah, bawang putih, kunyit hidup. Kalau tak ada kunyit hidup, boleh letak kunyit serbuk. Tengok masak lada ni, dia sangat penting. Dia kena balancekan dia punya cili kering dengan rempah kari. Macam nampak Haji Syaiful lah. Haji Syaiful Shukri is watching. Assalamualaikum Haji Syaiful, Haji Shukri, pemilik kedai emas Hajah Halijah di Sungai Petani, Jitra, Kedah. Terima kasih Haji Syaiful kerana sudi menonton saya. Sihat Haji. Okey. Garing kena garing sayang, kena garing. Kita ulang lagi sekali. Bawang merah, bawang putih, kunyit hidup dan belacan yang Kak Bila tumis ni.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana menonton. Kek Mila tengok. Terima kasih. Bantu Kek Mila like dan share. Yang bagi love, terima kasih. Cili kering tu blend kosong je ke? Ah, cili blend, cili kering ni memang blend kosong saja. Cili kering ni Kek Mila, siapa yang kenal Kek Mila, memang Kek Mila campurkan cili pedas dengan cili tak pedas, campurkan, lepas tu kita rebus, kita goreng. Miss Liza, top fan nanya. Oh, top fan, thank you. Okay, ni paling penting. Tengok, ni penting. Tengok, masuk cili, satu, dua, tiga. Masuk cili. Ni masak lada . Kek Mila cakap masak lada ni memang lain. Dulu arwah ayah suka Kak Lima . Ni dia. Kejap. Rempah kari. Okey. Rempah kari ikan . Rempah kari ikan. Masuk. Supaya dia tak rasa kari. Kalau kita letak banyak, dia akan jadi rasa kari. Dia akan rasa kari macam kari tak ada apa tu? Tak ada santan. Tapi sebenarnya pakai susu cair pun sikit je. Tengok. Tengok. Lada hitam. Ni Kek Mila beli yang macam ni lah. Senang. Kalau tak ada, lada hitam ni ambil lada hitam biji, blender kering. Faham tak? Blender kering, siapa yang sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT baru sangat belajar-belajar masak, blender kering sayang . Kalau tak ada, pakai ni. Black pepper. Black pepper. Okay, masuk. Masuk. Okay. Kena apa kan? Kek Mila berterima kasih kepada siapa yang tolong Kek Mila share ni. Kek Mila doakan sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT semoga diridai oleh Allah SWT. Terima kasih sayang. Semoga pahala perkongsian ini kita kongsi sama-sama. Okay. Nampak? Masuk lagi. Nak pedas banyaklah, tak nak pedas sikit. Okey. Ira air. Okey, nampak? Bau dia macam bau rempah-rempah. Bismillah. Nak masuk air. So tadi Kek Mila dah masukkan apa tadi? Dah masukkan bawang merah, bawang putih. Yang kita dah tumis tadi. Lepas tu biar dia garing sekejap. Okay. Nak letak asam keping pun boleh. Ira, asam keping. Ira, asam keping. Sebab dia, sekejap, asam keping. Dia memang kena masam sikit. Lepas tu aku peluk benda ni. Sekejap. Sebaik tak panas. Kalau letak mesti dah, panas. Nampak tak? Sekejap. Hai semua, terima kasih. Nampak tak Ira fokus dekat sikit? Sekejap Mila nak tunjuk kat bau ni. Dia korang nampak ni. Macam mana rupa dia, macam mana warna dia. Okay. Ni dia masak lada. Okay, terong. Terong memang kena masuk dulu sebab Mak Mila selalu marah. Terong kau ni tak empuk lah. Selalu kena marah. Terong kau ni tak empuk lah. Macam Mila juga. Mila pun kadang-kadang tak berapa nak empuk juga ni. Jadi ni dia. Okay. Nampak tak warna dia? Okay. Alright. Masuk asam keping . Ni asam keping . Asam keping . Sayang semua. Nampak tak asam keping? Okey. Okey. Nampak tak? Bismillahirrahmanirrahim. Asam keping masuk. Asam Jawa Adabi masuk. Rasa dia memang masam. Lepas tu baru kita masukkan ikan.
Satu. Dua. Okey. Makan berapa kuning kan hari ni? Ha, Kak Lee boleh buat balik lah awak ni. Okey. Nampak tak? So, sekejap lagi kita kena letak air tau. Ini ada apa ni? Bapak. Okey, nampak tak? Nampak tak? Tambah air lagi. Akhir sekali sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Kerisik. Oh, tu dia. Ni dia kerisik. Kerisik. Kerisik eh. Kerisik Kak Mila keras sebab simpan peti ais. Keras. Kau kena pakai parang untuk hentakkan dia. Okey. So, macam biasa Kak Mila memang jenis yang masak pekat-pekat. Kalau sahabat yang dirahmati Allah SWT memang pakai apa, pakai apa tu, memang kuah dia cair-cair, tambahlah air lagi. Okey. Okay. Ni dia masaklah dia. Kak Mila ulang lagi sekali. Rempah kari jangan banyak, letak sikit sahaja. Kalau tak dia jadi kari atau masak rempah. Tapi ni dipanggil masak lada susu cair lah sekali. Tengok macam mana sikit Kak Mila letak. Macam mana sikit Kak Mila letak eh. Tengok eh. Bismillah. Macam tu je. So kecilkan api. Siapa kenal Kak Mila? Kak Mila memang masak. Letak garam last. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Orang perempuan memang kena memperbanyakkan istighfar dan sedekah. Hari ni Kak Mila sedekahkan air tangan Kak Mila ni untuk tetamu yang hari ni datang rumah. Okey. Ira, tarik belakang balik. Sebab yang masak ni orang. Nak kena nampak muka orang juga. Okey, berpeluh-peluh kakak. Alhamdulillah. So, puas hati? Dah faham kan masak lada? Tak ada serai, tak ada daun limau, tak ada daun kesum, tak ada apa-apa daun. Okey, faham? So, kalau ada orang tanya, kalau tanya lagi Kak Mila, Kak Mila berpeluh-peluh. Semoga jadi saksi di akhirat nanti. Mudah-mudahan eh. Doakan Kak Mila. Doakan Kak Mila diberikan kesihatan terbaik untuk sentiasa berkongsi. Doakan Kak Mila diberikan kesabaran membaca komen-komen yang macam-macam tu. Kan? Kak Mila memang sama. InsyaAllah mudah-mudahan. Okay. So Kak Mila berhenti kat sini. Kejap lagi Kak Mila nak masak asam pedas ikan pari. Nak Kak Mila live atau tidak? Ataupun Kak Mila terus masak? Kalau Kak Mila nak Kak Mila live masak asam pedas boleh. Kalau tak ada pun Kak Mila terus masak. Sebab dia pun dah live dah. Tak payah live. Nah. Okey. Kak Mila berhenti kat sini. Kak Mila berhenti kat sini. Kak Mila doakan sahabat-sahabat ni. Kak Mila halalkan perkongsian ilmu ini. Dan Kak Mila doakan kita semua dirahmati Allah SWT. Dipermudahkan segala urusan. Dan dimakmurkan rezeki kita. Dan diberikan kesihatan yang terbaik. Terima kasih sayang saya ni semua. Terima kasih yang bantu share Kak Mila punya live ni. Dan semoga kita semua dirahmati dan diredai oleh Allah SWT. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.